Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia MAKIS merampas 360 unit payung yang diperbuat daripada buluk. Produk bernilai hampir RM10,000 itu dirampas di Kompleks Kargo Lapangan Terbang Antarabangsa Langkawi Ahad lalu. Menurut pengarah MAKIS Kedah, Lily Rosalind, produk keluaran pertanian itu dirampas selepas didapati tidak mempunyai permit import yang sah. Kesemua payung buluh yang disita itu akan disiasat mengikut Seksyen 11-1 Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011 atas kesalahan tidak mempunyai dokumen permit import. Sabit kesalahan boleh didenda tidak melebihi RM100,000 atau dipenjara tidak melebihi 6 tahun atau kedua-duanya sekali di bawah Seksyen 11-3 Akta Sama.